Satu hari 24 jam 1440 minit. Korang rasa dalam masa yang sepanjang tu korang boleh tak buat apa-apa continuously? Maybe ada yang fikir dia orang boleh tidur selama 24 jam, tapi kalau korang malas takkan jadi juga. Maybe ada yang fikir korang boleh makan dalam masa 24 jam straight, silap-silap korang masuk hospital. Untuk korang tak tidur dalam masa 24 jam, maybe ada yang boleh buat, maybe tak ada yang boleh buat. Tapi kalau driving, membawa kereta, boleh tak korang drive kereta dalam masa 24 jam continuously? Kalau korang nak drive dalam masa 24 jam continuously, confirm ramai yang akan buat mistake, confirm ramai yang akan accident dan akan membawa kepada maut. Tapi what if korang race dekat dalam track, korang punya kru kena ada dalam keadaan yang tip-top, korang punya kereta kena ada dalam keadaan yang tip-top, dan mekanik korang tak boleh penat, korang sebagai driver pun tak boleh penat. Itulah Le Mans. Le Mans adalah race yang mana backdated balik, sangat-sangat historical, sangat-sangat long lasting, dan ada sebab kenapa dia panggil Le Mans 24 hours. Bila orang sebut tentang Le Mans punya 24 hour punya race, ramai yang akan fikir tentang brand-brand seperti Audi, BMW, Porsche, Ferrari dan macam-macam lagi, Ford dan macam-macam lagi lah. Tapi along the way, bila ada benda yang sangat-sangat backdated, yang sangat-sangat lama dan sangat-sangat historical, macam-macam boleh intervene untuk bina nama diorang untuk menjadi legend. Enter Mazda. Mazda adalah salah satu company daripada Jepun yang telah lama compete dengan company-company Jepun yang lain. Adalah salah satu nama yang besar lah dekat Jepun ni. Manufacturer kereta yang sangat-sangat hebat, and juga race dekat dalam Le Mans 24 hours ni. Tetapi tak ada brand kereta Jepun yang pernah menang Le Mans 24 hours ni. Tetapi macam aku cakap tadi, apa-apa boleh intervene dalam historical progress of Le Mans 24 hours ni, dan Mazda telah membuktikan benda ni jadi untuk diorang pada masa yang lalu lah. Sewaktu Mazda join Le Mans 24 hours ni, dia mengeluarkan kereta yang model dia adalah 767. So 767 ni, kalau Mak Saleh cakap WAG S lah. Hello, I'm Spider-Man and welcome to Jackass. Memang tak apa-apa kereta ni waktu race dekat Le Mans 24 hours. Tetapi bila diorang keluarkan model baru diorang, iaitu 787, apa-apa design yang diletakkan kepada 787 ni sebenarnya hampir sama dengan 767, tetapi diorang tak ada model tengah iaitu 777, kerana diorang percaya 787 ni adalah 2 steps higher daripada 767 punya model. And itulah sebabkan diorang namakan kereta diorang 787 dan bukan 777. Walaupun aku cakap model kereta Mazda 787 ni hampir sama dengan 767, tetapi dia punya jantung, dia punya enjin sangat-sangatlah lain. Mazda 767 pakai enjin 13J rotary engine, tetapi bila 787 ni keluar, dia mengeluarkan enjin yang baru yang dia panggil R26B, an upgraded rotary version of enjin Mazda ni lah. Oh my god! Wow! Spark plug yang lebih kepada enjin ni, cooling yang sangat-sangat hebat, dan carbon fiber apex seal untuk enjin rotary R26B kepada 787. Daripada setup enjin untuk 787 R26B ni mengeluarkan sebanyak 900 horsepower lah in total kepada model kereta yang join Le Mans daripada Mazda ni. Tetapi walaupun enjin capacity 787 punya model ni iaitu R26B ni boleh pergi sampai 900 horsepower, apa yang Mazda buat, dia kurangkan horsepower sampai 700. Untuk korang, mesti korang akan rasa macam pelik kan, kenapa dia nak kurangkan sampai 700? Ini adalah disebabkan kerana diorang bukan participate dalam race biasa-biasa, diorang bukan participate dalam MSF, tak, diorang participate dalam Le Mans 24 hours, 24 jam endurance race. Kena pentingkan reliability kereta daripada power. Sebab itulah Mazda turunkan horsepower enjin R26B ni daripada 900 ke 700 horsepower. Kereta model 787B ni ada banyak aerodynamics punya mods, ada banyak intake, placement of intake dekat kereta ni untuk reducekan ataupun untuk solve cooling punya issues dekat kereta ni. Salah satu contoh adalah dia ada intake dekat belah tepi body tu untuk solvekan isu-isu cooling kepada brake pad ataupun bahagian brake kereta tu lah. Sebab bila kau banyak brake, kau biasalah friction equals to kinetic energy, kinetic energy equals to heat. Aku tak tahu betul ke tak, tapi lebih kurang lah. So panel yang tepi tu yang ada intake tu mengurangkan heat issues yang ada dekat belah brake kereta 787B tu. Mesti ramai yang akan fikir macam mana rotary, engine rotary ni boleh jadi reliable dekat sesebuah kereta. Ramai yang komplain kat luar, engine rotary ni susah nak maintain, susah nak jaga, tak reliable dan macam-macam. Tetapi macam mana Mazda 787B ni boleh menang Le Mans 24 hours ni? Korang kena faham, ini adalah racing environment. Racing environment sama macam mana yang korang tengok dekat race-race dekat dalam TV tu. Diorang tak kisah sangat tentang reliability ataupun tentang potential engine tu boleh tahan berapa lama macam mana yang kita expect dekat dalam dunia luar ni, tetapi diorang mementingkan berapa laju kereta tu boleh pergi. Reliability di dalam racing ni mementingkan atau menekankan dalam bab fuel efficiency. So Mazda
Mazda punya engine ni hanya menggunakan 2.6 liters, hanya 2.6cc. So kita semua faham and kita semua tahu yang rotary mengeluarkan power output yang sangat banyak and can also be dubbed as highly efficient. Kereta engine rotary ni. Kau tahu ni chassis kereta apa? Inilah chassis kereta Sefiro. Kau tahu tak siapa lagi ada Sefiro? Baju ni. Ini adalah baju limited edition yang mana kita orang buat specifically made untuk Nissan Sefiro A31 yang mana warna kuning aku punya tu kan, tapi tak siap lagi. Tapi tak apa, itu cerita nanti. Sekarang ni aku nak korang beli baju ni. Interlock cotton, 100 pieces saja, limited edition. Siapa lambat dia tak dapat, kita tak print dah. So check out our e-store sekarang. Tetapi bukan itu saja yang Mazda ambil kira untuk kirakan fuel efficiency dan juga reliability kereta tu. Tetapi apa yang Mazda buat adalah macam biasa dia kurangkan horsepower kereta tu lebih rendah tetapi mengeluarkan power output yang lagi tinggi. Macam contoh diorang daripada dah turun daripada 900 ke 700, diorang turunkan lagi sehingga 650 horsepower. Untuk racing punya scene, kalau korang tengok 650 horsepower ni bukanlah horsepower yang banyak. Maybe ramai akan tertanya-tanya kenapa horsepower rendah dan diorang boleh menang juga. Kalau korang nak compare pada zaman tu, apabila Mazda menang and tahun yang Mazda menang and second place dia adalah Jaguar. Jaguar menggunakan engine V12 yang mengeluarkan horsepower dalam 750 ke 800 horsepower. Kenapa dia orang boleh menang second tetapi Mazda dapat menang first dengan horsepower yang rendah? Kalau nak compare lagi, tim daripada Mercedes mengeluarkan 800 ke 900 horsepower untuk kereta dia orang sewaktu Le Mans 24 hours tu, tetapi tak menang juga. Ini telah membuktikan bahawa apa benda Mazda yang fikir pasal teori untuk kereta dia menang 787 tu, reliability, fuel efficiency dan power output, itulah yang akan memenangkan dia orang dekat mana-mana season Le Mans 24 hours. Okay, so kita rewind balik Sebelum 787B ni dikeluarkan, Mazda sebenarnya keluarkan model yang dia orang panggil 787 pada tahun 1991. So pada tahun 1991 dia orang ada dua tim yang race dekat dalam Championship Japan Prototype ataupun JSPC. Dan lagi satu kereta race dekat dalam Sports Car World Championship. So untuk summarizekan, ada dua tim yang race. Tim Japan dalam JSPC dan juga tim Europe dekat Sports Car World Championship. So pada tahun 1991, the year started off untuk tim Japan dengan tim Europe. Tetapi untuk tim Japan, diorang mengalami masalah-masalah teknikal terhadap kereta 787 diorang. And waktu tu dekat Shizuoka Circuit, time tu lah 787B buat debut yang pertama dan memenangi race Le Mans 24 hours pada time tu lah, pada tahun tu 1991. Untuk pengetahuan korang, waktu tu 787B ni tak siap lagi. Dia masihlah prototype, masihlah still being worked on oleh mekanik dan juga engineer dekat Mazda. Tetapi 787B ni telah menolong ataupun telah assist Mazda untuk dapat 6th place, tak silap aku, dekat dalam championship pada tahun tu. And benda ni telah memberi moral support kepada Mazda untuk teruskan race Le Mans 24 hours dan juga race-race yang lain lah. So selepas tu Mazda join race Le Mans ni dengan 3 biji kereta, satu 787 dan dua 787B. 787 satu tu dia pakai nombor 56 dan 787B yang kita cakap power sangat tu nombor 18 dan juga nombor 55. Tapi nombor 55 ni ada special sikit. Ramai korang mesti akan pernah nampak 787B nombor 55 ni disebabkan livery dia yang sangat-sangat menarik perhatian orang. Pada awal-awal stage race untuk Le Mans 24 hours ni, sewaktu 3 kereta ni masuk, 787 nombor 55 dengan livery hijau oren, ramai yang tahu tentang kereta ni, ramai yang recognize kereta 787B ni, telah mendapat nombor 3 dan nombor 18 787B ni boleh nak dikatakan 2 laps down, kiranya lambat 2 lap lah. Eventually semasa race ni telah sedang berlangsung, nombor 55 yang aku cakap nombor 3 tadi telah dapat naik ke nombor 2. Disebabkan apa? Time tu Mercedes punya team that was being driven by Michael Schumacher telah spun off dan ada masalah gearbox terhadap kereta dia. So automatically nombor 55 ni naik ke position nombor 2. Selepas Mazda 787B nombor 55 ni dapat nombor 2 selepas Michael Schumacher spun off dengan C11 Mercedes dia, Mazda punya kru dan Mazda punya pit dan engineer dia semua meletakkan harapan yang tinggi terhadap kereta 787B nombor 55 ni, yang mereka akan menang dalam endurance race Le Mans 24 hours ni dengan reliability, fuel efficiency dan engine efficiency rotary yang dikeluarkan oleh Mazda ni. And 6 jam lagi yang tinggal untuk Le Mans 24 hours ni untuk habis, apa yang terjadi adalah sebiji lagi C11 Mercedes telah ada mechanical engineering problems dan telah dipaksa untuk masuk ke dalam pit dan retire daripada race Le Mans 24 hours ni. Dan itulah race yang telah menaikkan nama Mazda 787B di persada dunia. Ketiga-tiga kereta Mazda 787, 787B dan 787B lagi sebiji tu telah
menghabiskan Le Mans 24 Hours. Yang nombor 55 telah menang first place, nombor 18 menang 6th place tak silap aku, and nombor 56 telah memenangi 8th place. So ini telah menunjukkan bahawa Mazda punya reliability terhadap enjin rotary yang diorang keluarkan, iaitu the R26B rotary engine, sangat-sangat reliable dekat dalam endurance race dan juga Le Mans 24 Hours lah, sebab memang benda ni ambil kira tentang endurance, tentang reliability dan efficiency kereta tersebut. Dan ini telah menunjukkan bahawa brand-brand yang orang panggil underdog boleh beat brand-brand macam Mercedes, BMW, Audi, Porsche, Fiat, Ferrari, Ford dan sebagainya. So ini menunjukkan bahawa capability orang Jepun ni sangat-sangatlah tinggi, and kenapa aku respect diorang punya working ethics. Main driver Mazda 787B nombor 55 ni sangat-sangatlah dehydrated selepas race tu, dikejarkan ke medical center selepas saja race tu dah habis lah. And dia memenuhi ataupun telah menghabiskan 362 lap tak silap aku, and sebanyak 4,000 plus kilometers untuk race Le Mans 24 Hours pada time tu. Daripada 24 jam continuously driving Mazda 787B ni untuk Le Mans 24 Hours punya race ni, apa je yang rosak terhadap kereta ni adalah lampu headlight dia pecah dan juga wheel bearing dia rosak. Itu sahaja. Engine failure tak ada langsung, mechanical failure tak ada langsung, dan ini adalah salah satu proof kepada Mazda dan kepada orang luar sana bahawa diorang boleh keluarkan engine yang reliable yang memakai rotary punya mechanical system. Mazda merupakan satu-satunya brand Jepun, satu-satunya car manufacturer daripada Jepun yang telah memenangi Le Mans 24 Hours, sehinggalah Toyota menang pada tahun 2018. Cerita 787B ni sangat-sangatlah untuk aku amazing. Sebab apa? Sebab ini telah membuktikan bahawa tak ada siapa boleh dictate cara kau buat kerja, cara kau nak hidup, dan ini telah membuktikan dengan pace kau yang ada sendiri untuk korang hidup, untuk korang buat kerja ataupun buktikan something dekat dunia tu, korang buat dengan pace yang korang ada dan juga dengan minat, dan jangan give up. Itu saja daripada Mazda. So jangan lupa untuk like, subscribe dan share. See you in the next episode. Apa-apa Roger. Ciao.